Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dirumati sekalian, bersama-sama saya kali ini dalam debaran PRU ke-13. Uh, ialah uh, Profesor Datuk Dr. Zanul Fitri, Datuk Osman Yang telah datang ke studio ini untuk bersama-sama berbincang Mengenai satu tajuk yang sangat hampir sebenarnya Ruh tajuk yang nak dibincangkan ini Sangat-sangat hampir dengan apa yang kita akan bersama-sama menghadapinya Ialah PRU yang ke-13 uh, uh, Datuk Dr. Uh, InsyaAllah kita akan uh, bincang uh, mengenai satu topik ya. Uh, ia tentang menteri besar Selangor ni. Okey. Okay. Sebenarnya menteri-menteri uh, besar di tempat lain pun banyak orang bincang juga. Yep. Tapi tidak sehebat perbincangan tentang menteri besar Selangor. Okay. Saya ambil dua fasa. Fasa yang pertama ialah dalaman PKR sendiri, pakatan rakyat sendiri tentang menteri besar ni ah okay. kononnya dikatakan Azmin pun bercita-cita tinggi untuk jadi menteri besar sebab itu Azmin pun bertanding macam Sri Khalid juga dua kawasan ya bukan antarabangsa dia punya dun dan juga Gombak ada kawasan parlimen dia dan kita kita dengar kita dengar sebagaimana yang dia beritahu kepada kita apa politik mengatakan dia bekerja keras sebenarnya bekerja keras eh daripada daripada dalam daripada luar dan sebagainya untuk menduduki jawatan per, menteri besar negeri selangor ya. pada kempen yang sama Tan Sri Khalid pun aa, mengatakan eh bahawa dia masih berhajat dia masih suka dia masih gembira untuk memegang jawatan menteri besar maka dia bertanding tapi dia bertanding dia tinggalkan di ijuk dia pergi pelabuhan kelang dan kawasan parlimennya masih lagi bandar Torazak. raza ya. okay. saya nak nak di peringkat awal ni aa, tentang sikit kalau ulasan daripada profesor ya eh, mengenai tentang jawatan menteri besar Selangor ini khusus ya antara dua manusia yang disebut-sebut akan menduduki kursi itu sama ada Azmin atau Tan Sri Khalid. Boleh ada ulasan sikit. Okay. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Uh, memang perkara ini diwar-warkan se setelah hampir satu bulan ataupun lebih daripada satu bulan. Uh, siapakah bakal mengganti uh, siapakah bakal menjadi menteri besar Selangor hmm. jika uh, apanya perkataan pembangkang berjaya mengambil selangor semula ya. Yeah. <tuh> um, disebut-sebut bahawa a uh, Tan Sri Khalid uh, akan menerajui ini semula mm. tetapi <tuh> nama baru seperti Azmin Ali bercita-cita mm. untuk memegang tampuk tampuk a uh, kerusi panas yeah. di di selanggu tersebut. Hmm. kedua-dua uh, kedua-dua kedua, -dua, kedua, -dua, kedua -dua tokoh ini mempunyai ehm um, Uh, pusher-pusher tertentu. Ya, yeah, yeah. yeah, ya mm. uh, kalau Khalid ini dilihat bahawa uh, Datin Sri Wan Azizah adalah pushernya Ya, yeah, ya. Yeah, Dia yeah. mahukan Khalid <coughs> menjadi menteri besar. Ya. Yeah. Manakala Azmin Ali pula pushernya adalah Anwar Ibrahim sendiri. Okay. Sendiri okay. mahu menjadikan bermakna kita nampak ada satu pergolakan berlaku. Mm. Dari segi mm. memilih siapa patut menjadi calon antara mm. presiden PKR dan Ketua Umum PKR hmm. ya. Yeah. Hmm. Sudah tentu kalau diikutkan percaturan dungdang-dungdang ya eh, perbincangan suami isteri yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. maka sudah tentu isteri akan mengalah memberikan yeah. laluan kepada Azmin Ali. Yeah. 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 Apa apabila Azmin Ali menjadi menjadi uh, menjadi menteri besar hmm. maka kemungkinan besar ada perubahan di dalam pucuk pimpinan PKR. Okey. Hmm. di mana uh, mungkin Dat datin sri Wan azizah akan mengundur diri sebagai yeah. presiden yeah. dan azmin ali akan mengambil uh, apa ni uh, tampuk pemerintahan PKR yeah. iaitu mm. sebagai presiden mm. dan perkara ini perkara ini sedang diatur dengan cantik yeah. Yeah. Ya, ya. dengan cantik uh, di manakah letaknya Khalid? Khalid akan menjadi menjadi bahan sejarah Selangor. Ya. Yeah. Oh, yeah. jadi oh, oh, bahan <laughs> sejarah Selangor. Uh, uh. Dan menjadi bahan sejarah PKR. Mm -hmm. Ya, yeah? memandangkan uh, beliau ini tidaklah uh, menjadi uh, sebutan harian kepada Anwar Ibrahim. Ya, yeah. ya, yeah. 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 mm. uh, Dan uh, dan sudah sudah tentu Anwar Ibrahim mm. mau memberikan uh, ganjaran yang besar kepada Azmin Ali sebagai loyalist yeah. kepada dirinya mm. sampai kini. Ya? Mm. Mm. Jadi percaturan itu telah dilakukan sekian mm. lama dan kita akan melihat bahawa Menteri Besar Selangor jika Pakatan Pembangkang menang maka dia akan ditabal menjadi menjadi uh, apa ni Menteri Besar Selangor oleh uh, Ketua Umum uh, PKR dan Ketua Pembangkang. Uh, ataupun kalau dia jadi pembangkang lagi lah. Tapi Dato' saya sebagai dulu anggota EXCO... ...Kajian Negeri Selangor selama 4 tahun... Hmm. ...bersama-sama dengan Tan Sri Khalid Ibrahim. Eh. Um, yelah, uh, Khalid Ibrahim ni ada kekuatan dia... ...dan ada juga kelemahan macam ha, manusia lah manusia. Human being after hmm. all kan. Eh? Ada juga kelemahan dia. Uh, sementara Azmin pula... Hmm. Uh, ...rasanya Azmin uh, laluan. Laluan yang ada untuk menjadi menteri besar itu... ...rasanya... Hmm perkara ini yang saya tahu lah Agak sukar sikit kerana dia ada Structural problem dekat situ ya Dibandingkan dengan Khalid Ibrahim Tapi dalam parti sendiri kita tengok Wan Azizah Nurul Izzah pun Bersama dengan Khalid Ibrahim Sementara Anwar Ibrahim lah rasanya dia yang disebut-sebut Bersama dengan uh, Azmin Tapi apa, apa pun saya rasa Azmin bertanding dua-dua ni Kalau ditakdirkanlah lah uh, Pakatan Rakyat dapat menguasai Putrajaya, uh, Azmin uh, Rasa saya lah uh, Mempunyai kedudukan yang agak kukuh di kedudukan keduanya. Kalau menang kedua-duanya okay. atau kalah salah satunya pun Azmin masih survive. Yeah. Politically dia masih survive. Submit. Kalau hatta kalau dia kalah dua-dua pun saya tak tahulah. Kalau dia kalah dua-dua, kalau Khalid pula menang dua-dua, ha, itu, itu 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 soal lain. Okay. Itu percaturannya okay. lain. lain. Tapi apa yang saya nampak sekarang ni, yang saya nampak sekarang ni, masa depan Pakatan, masa depan PKR, uh, saya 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 saya, saya, saya lah ini pada pandangan saya. Okay. Uh, walaupun kita katakan Azmin ini oh, adalah orang nombor dua sebagai timbalan Sebenarnya, yeah. uh, tapi untuk laluan dia untuk naik laluan dia memegang jawatan yang tinggi, bukan saja dalam parti dalam kerajaan, saya nampak laluan dia agak sukar. Apalagi baggage baggage yang ada kepada dia. Minta maaf, sebut yeah, yeah. ni, Baggage istrinya diserahkan kepada dia, baggage anak Ibrahim pun sebagiannya diserahkan kepada dia, mm. dipikul oleh dia. Baggage dia dengan Mak dia sendiri pun yang dikatakan anak Dorake yeah. tu adalah baggage yeah. dia. Yeah. Jadi, tapi Khalid Ibrahim ni nampaknya baggage baggage yang itu tidak ada tu macam betul, itu tidak betul, ada betul, Aa, kemungkinan baggage yang cara dia mentadbir lah cara dia mentadbir selangor ni mentadbir korporat akhirnya yeah. dia pandai diri dia yeah. dia cara dia dia tak kosak orang lain kosak dia saja itu yeah. itu cara dia yeah. itu cara dia yeah. yang setengah yeah. orang agaknya respect cara yeah. yang macam itu jadi dalam kedua-dua ni dalam kedua-dua ni uh, pertentangan antara kedua-dua ni agak-agaknya apa rasa ya kalau yeah. saya tengok tu ya boleh ke boleh ke rasanya boleh ke dengan masalah yang terapi dalam generasi kedua sampai Anwar Ibrahim nanti boleh ke pakatan rakyat ini atau PKR ini dapat berterusan dapat meneruskan uh, hidup sebagai sebuah parti politik berjuang sebagai sebuah politik Diandaikan Anwar Ibrahim tidak ada lagi uh, at the hem eh, uh, untuk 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 memimpin pakatan apa ni uh, PKR itu uh, oh uh, perkara ini saya saya rasa disedari oleh hmm. Anwar Ibrahim hmm. beliau juga menyedarkan jika beliau kalah maka harus ada satu Kepimpinan baru hmm. mengambil alih hmm. perkara ini. Apabila ada kepimpinan baru, maka sudah tentulah orang yang nak dipilihnya adalah orang yang boleh mem mem memelihara dirinya, hmm. memberikan keselamatan dirinya, hmm. kesejahteraan hidup kepada dirinya, hmm. okay? Hmm. Dan orang itu adalah Azmin Ali. Walaupun hmm. sepatutnya istrinya, tapi yeah, yeah. rasanya kepercayaan diri ke dalam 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 kancah politik ini lebih diberikan kepercayaan tersebut kepada Azmin Ali. Hmm. Eh? Azmin Ali sukar untuk mendapatkan tempat memang sukar kerana dia akan ditentang oleh Nuri Iza. Ya, ya ya Nuri Iza sekarang ini dilihat sebagai satu uh, ikon baru. Hmm. Ikon muda, hmm. orang muda, seorang wanita cantik hmm. ya, berpendidikan juga. Hmm. Dan uh, dan uh, amat amat uh, relevan kepada orang-orang muda yang ada sekarang ya, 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 mungkin. Ya, ya. mungkin uh, ada pertumbuhan baru. Hmm. antara Nurul Izzah dengan Azmin yeah. untuk merebut jawatan presiden hmm. uh, dalam PKR tersebut hmm. ya. Yeah. Hmm. itu perkara-perkara berlaku maka dia, dia boleh bina new, yeah. uh, yeah. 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 new environment dalam hmm. PKR dan new environment dalam PKR. Ah untuk kali kali Ibrahim ya. Eh, mungkin kali Ibrahim ni sebagaimana Datuk cakap, dia ada cara dia sendiri hmm. Hmm. tetapi caranya itu tidak memberikan manfaat besar. Kepada Anwar Ibrahim, hmm. uh, mungkin dia tidak memberikan apa yang diperlukan oleh Anwar Ibrahim, yeah. uh, membuatkan hmm. dia tidak lagi menjadi uh, favourite uh, favourite uh, candidate yeah. for yeah. Uh, yeah. for the Menteri besar. Of hmm. uh, jadi uh, kali Ibrahim saya rasa dia sedar perkara itu. Sebab itu dia perlukan sokongan yang kuat daripada Presiden PKR hmm. itu Datin Seri Wan Azizah dan juga Naib Presiden uh, Nur Izzah. Uh, dan juga uh, Tian Chua saya tak tahu di manakah bearing dia sama ada ke ke, ke hmm. Kali Ibrahim ke hmm. atau ke Azmin Ali ke hmm. tapi yang hmm. saya dapat saya dapat perhatikan secara mata kasar bahawa dia amat rapat dengan Azmin Ali. Ya ha, ya ya amat ya. Hmm. Jadi uh, jadi pencaturan ini berlaku uh, dalam dalam itu. itu jika pakatan bangkang dapat menguasai semula hmm. negri Selangor. Hmm. Ha. lainlah berbeza kalau Barisan Nasional menang negri Selangor maka, maka menteri besarnya juga agaklah berbeza. Hmm. Kalau dilihat daripada sukat kabel hmm. hari ini Barisan Harian mengatakan ada empat muka baru hmm. ha, yang mungkin dikatakan dikata boleh menjadi menteri besar Selangor. Hmm. Ya? Hmm. Uh, apa pun, apa pun saya berharap bahawa penanda menteri Perdana Menteri mengambil orang yang mempunyai fikrah Islam yang kuat. Ya, fikrah Islam yang kuat, berpendidikan tinggi, mempunyai wawasan yang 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 jelas, aa, mempunyai keperibadian yang unggul, tidak mempunyai kepentingan diri, tidak mempunyai juak-juak kiri dan kanan yang berkepentingan. Hmm. Kerana da, kerana perkara dia penting untuk menerajui sebuah negeri Selangor. Negeri Selangor pemimpinnya harus dilihat bersih. Hmm. Pemimpinnya harus dilihat uh, uh, tiada permasalahan. Dari segi kepribadian tidak ada masalah, dari segi keluarga tidak ada masalah, dari segi uh, mempunyai uh, dari segi pendidikannya tidak ada masalah. Hmm. Jadi rakyat mahukan pemimpin baru di dalam dalam negeri Selangor. Muda, baru, hmm. berwawasan. Ya. Yeah. Yeah. Bukan hmm. dikelilingi oleh juak-juak. Kontraktor-kontraktor uh, hmm. dikelilingnya hmm. Uh, Nanti kalau dia beritahu, oh saya akan dapat habuan Sebab saya kena sipulan dengan sipulan uh, Sebab saya kontraktor Maka saya ada habuan dengan sipulan dengan sipulan uh, Jika itulah yang dipilih Itu yang diletakkan Maka kita akan hadapi masalah semula Seperti dahulu hmm. Dan hmm. jika itu Perdana Menteri mahu lihat Maka saya... Saya dapat kata apa apalah kan? Hanya, ya, ya. hanya saya saya berdoa agar negeri Selangor ini selamat, eh? ditrajui oleh orang yang lebih yang baik dan dan dan, dan diroda oleh Allah. Keredaan Allah itu penting dalam memimpin negeri Selangor. Jadi untuk dapat keredaan Allah, fikrah Islam seorang pemimpin itu adalah keutamaan. Supaya dia tidak juga melakukan salah laku. Okey, orang kata oh dulu hey, Toyo juga Islamik kan, Islamik. Yeah. Tetapi kita tidak buat due diligence uh. yang yang secara <laughs> terperinci tentang diri dia. <laughs> kan, manusia berubah, memang hmm. manusia berubah. Hmm. Tetapi jika kita tahu uh, kepribadian, latar belakang keluarga dia, bagaimana dia di, di didik, sudah yeah. tahu kita saya rasa saya yakin bahawa orang itu bertanggungjawab dan tidak mengkhianati rakyat Selangor juga-juga yang berkaitan dengan itu ini ini, ini cerita menteri besar Selangor lah, ni mm. bekas menteri besar Selangor ni hang mm. kan eh? dilaporkan dalam akhbar sudah pun mengisi borang pas sudah pun memasukkan uh, borang pas itu kepada pentadbiran pas yeah. dan dengar ceritanya dengan cerita sudah pun diterima untuk menjadi ahli pas mm -hmm. dan uh, dua hari selepas penaman calon dia akan membuatkan satu perisytiharan rasmi mm. bahawa saya akan masuk saya masuk pas mm. uh, apa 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 komen uh, orang yang begitu pernah menjadi menteri besar pernah menjadi menteri kabinet pernah menjadi ketua penerangan amno hmm. begitu hebat dia hmm. dari segi um, Melayunya dari segi mempertahankan uh, ketuanan Melayunya hmm. dan mempunyai pengikut yang besar dalam amno hmm. dan di Selangor sendiri dan sebagainya hmm. tapi tiba-tiba masuk pas macam-macam-macam mana apa okay. ha. saya berpandangan begini hmm. mungkin saya tak tahu betul tidak ini hanya penganalisaan hmm. mungkin orang-orang pas telah menemui beliau hmm. okey menemui beliau untuk untuk mengajak beliau uh, menyertai PAS dan menjadi kandidat salah seorang kandidat yang boleh PAS ketengahkan untuk menerajui Selangor. Hmm. Menerajui Selangor. Hmm. At the moment yang menerajui Selangor adalah PKR. Ya. Yeah. Mungkin sekarang PAS mahu meletakkan calon menteri besarnya. Di dalam kalangan PAS tidak ada orang yang mempunyai uh, pengalaman pentadbiran yang luas tentang negeri Selangor. Selain Datuk lah. Hmm. Selain Datuk lah. Okay? Selain Datuk. Hmm. Tapi bila bila tidak ada, maka dia harus mencari talent di luar. Hmm. Kemungkinan besar mereka dia telah ditemui oleh uh, oleh pihak PAS untuk masuk ke PAS sebagai calon. Menteri besar hmm. selangor. Hmm. Jika pakatan uh, Pembangkang menang katakan hmm. dan kerusi pas pertandingan banyak hmm. menang hmm. Di pas maka pas mempunyai mempunyai uh, apa ini sebab musabab untuk meletakkan calon Uh, pas sebagai Menteri Besar Selangor hmm. Yeah. Hmm. kemungkinan, yeah. kemungkinan. Yeah. dan ada pecaturan-pecaturan lain okay. sebab bagi dia Tansi, bagi saya, saya lihat Tansi Mak Taib, dia tidak punya apa-apa lagi dah, dia hmm. nothing tak nanti tulus ini kan. Mm -hmm. satu satu ajakan serta tawarannya cukup baik yeah, kan. Yeah, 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 ah, yeah. jika saya menang, saya menang, saya kalah, saya kalah I'm mm -hmm. back to the square one mm -hmm. sebab saya dapat pencen menteri besar, saya dapat pencen ini, pencen tetap pencen, pencen mm -hmm. tetap ada kan. Mm -hmm. ah, walaupun bertukar parti. Uh, dan dan dan, dan uh, kalau dapat dicalonkan, dapat dicalonkan mereka dia bertanding, mm -hmm. dia akan bertanding semua. Uh, Tamparan kepada Amnu ada tak tamparan kepada Amnu ada tamparan kepada Amnu hmm. uh, kerana beliau uh, adalah orang yang cukup berpengalaman hmm. dan beliau mempunyai pengaruh-pengaruh yeah. uh, uh, tertentu hmm. ramai yang masih sayang kepada beliau hmm. eh, sebagai bekas Menteri Besar Selangor dulu hmm. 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 yang digelar Mike Tyson lah kan hmm. jadi Mike Tyson is coming back to the The ring side, okay, the ring side. Whether he is going to be a fighter to to win the heavyweight champion or not is uh, we have to wait. Kita kena tunggu ada sampai hari Jumaat. Uh, jika betul terkaan saya, maka saya rasa dia akan menjadi wakil PAS sebagai calon Menteri Besar Selangor. Jika Pakatan menang kan, menang. Tapi nampak nampak ni. Susah nak menang Ok ok Profesor Kita pun masih tidak mengizinkan Dan tuan-tuan dan perempuan Rasanya Kita telah mengulas sebanyak perkara Bersama dengan Profesor Datuk Dr Zainal Fitri Dan Alhamdulillah ulasan-ulasannya yang walaupun bersahaja tetapi sudah tentulah ulasan-ulasannya sangat berkait dengan situasi semasa mengenai kedudukan politik tanah air. Apalagi kita hanya tinggal beberapa hari saja lagi. Lima hari bulan lima tidak terlalu lama Lima hari lima Hanya sejengkal saja Lima hari lima ni Sejengkal saja Jadi saya merasakan Menyuruhkan kepada seluruh para penonton Akan menggunakan ke Sebaik-baiknya pemikiran Menggunakan sebaik-baiknya pengalaman Menggunakan sebaik-baiknya ilmu yang ada Menggunakan sebaik-baiknya Apa yang telah didengar Apa yang telah dilihat Untuk membuatkan keputusan yang paling penting Yang paling jitu Yang paling hebat Untuk kita bersama-sama Menentukan bahawa Malaysia Malaysia, terus berada di bawah tangan-tangan yang dapat menyelamatkan negara ini sampailah bila-bila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Haa.